Korang pernah tak ada masalah bila nak tangkapkan stiker-stiker atau kesan nombor setiap dari kereta korang? Cuba tengok brother ni, susah betul dia nak tangkapkan visor tu. Jadi, korang rasa apa produk yang sesuai? Min sarankan korang cuba produk My Remover daripada GOT7 ini. Cara nak guna dia tak susah pun, cuma spray 2-3 kali. Lepas tu, tunggu dalam 2-3 minit. Kesan-kesan stiker atau double sided tu pun boleh tanggal. Tengok brother ni, senang kan dia tanggalkan visor tu? Kalau ada lagi kesan-kesan yang tinggal, spray je. Tengok betapa senang dia nak tanggalkan. Korang tengoklah sendiri hasilnya. Bersih bukan? Tak ada pun kesan-kesan gam kotor tu. Yang paling best, produk ni takkan efek cat kereta korang. Kalau korang nak cuba produk ni, tekan je kat bakul kuning bawah tu. Selamat mencuba!